One ball. Two. 1 + 1 = 2. 3. 2 + 1 = 3. 4. 3 + 1 = 4. 5. 4 + 1 = 5. 6. 5 + 1 = 6. 7. 6 + 1 = 7. 8. 7 + 1 = 8. 9. 8 + 1 = 9. 10. 9 + 1 = 10.